Menteri Pengangkutan Datuk Seri Wee Ka Siong berkata, kerajaan Malaysia dan Singapura mencapai persetujuan bersama memperluaskan laluan perjalanan lengkap vaksin atau VTL melalui udara bagi laluan dari Pulau Pinang ke negara itu mulai 16 Mac. Pemuda UMNO bidas kenyataan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan yang memaklumkan pihaknya tidak bercadang untuk membenarkan lagi pengeluaran oleh pencarum menerusi idea iCeria. Seorang peniaga didakwa di Mahkamah Session Ipoh atas tuduhan memberi rasuah RM126,500 kepada pegawai TNB berkaitan aktiviti perlombongan Bitcoin bulan lepas. Laporan penuh di saluran 501 dan astro awani.com.